Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi rendang daging yang mudah dan sedap. Okey, bahan-bahan semua Cabi dah siapkan. Okey, sekarang jom kita tengok. Cabi guna dalam 1 kilo daging. Yang ni Cabi cuma rebus sekejap je. 1 sudu kecil jintan manis, 1 sudu kecil jintan putih dan juga 1 sudu besar biji ketumbar. Okey, yang ni Cabi guna dalam 3 inci kunyit hidup, 3 inci halia, 3 inci lengkuas, bawang putih, bawang merah dan juga bawang besar dan juga dalam 4 batang serai. Okey, yang ni kita akan blend kesemuanya nanti. 3 sudu besar kerisik, cili kisar, sedikit air asam jawa dan juga santan pekat. Cabi guna dalam 2 helai daun kunyit dan juga beberapa helai daun limau purut. Yang ni untuk kita nak bangkitkan lagi dia lebih wangi. Okey, semua bahan-bahan dah ada. So, mula-mula kita siapkan untuk kita nak blend dulu. Kita akan potong kasar-kasar lah bawang putih, bawang merah dan semua bahan-bahan yang kita nak kisar nanti. Okey, semua bahan-bahan ni kita akan kisar. Kita kisar kasar ya. Dan ini adalah hasilnya. Okey, untuk daun kunyit pula, Cabi potong tengah. Kita buang dia punya batang tengah tu. Kita nak ambil daun saja. Okey, dan kita bahagi dua dan kita gulung-gulungkan. Dan kemudian kita akan potong dan hiris nipis-nipis. Okey, dia jadi macam ni dan kita akan simpan dalam bekas yang tertutup lah supaya dia tak kering dan kita tepikan seketika. Okey, sekarang bahan-bahan semua dah siap. Okey, sekarang jom kita ke proses untuk memasak. Mula-mula Cabi akan sangai ketiga-tiga bahan ni dulu. Kita akan sangai sehingga dia naik bau. Apabila dah garing dan naik bau, Cabi akan tumbuk sehingga lumat lah. Lepas tu kita ketepikan seketika. Okay, sekarang kita masukkan minyak untuk kita nak masak. Kita tumis dulu cili kisar kita. Okay, tumis sehingga mendidih. Apabila cili kisar dah mendidih, kita boleh masukkan bahan kisar kita tadi seperti bawang dan juga halia serai semua tu lah. Ni bahan-bahan kisar kita masuk. Okey, apabila dah mendidih, kita boleh masukkan bahan yang kita tumbuk tadi. Itu biji ketumbar, jintan manis dan jintan putih. Kita masukkan sekali dan waktu ini aroma dia cukup wangi. Dia akan membangkitkan lagi rendang daging kita tu. Dan kita boleh masukkan daging. Okey, kemudian kita masukkan kerisik. Dan selepas ini kita akan renyah daging tu sehingga betul-betul empuk. Dan masa proses merenyah ni lebih kurang dalam 45 minit. Macam itulah.
Okey, apabila daging kita dah betul-betul empuk, kita boleh masukkan asam jawa supaya rendang kita akan rasa masam-masam manis, sedap tau. Okey, kita akan masak sehingga dia betul-betul pecah minyak dan juga dia kering. Apabila rendang kita nampak dah kering, kita boleh masukkan santan pekat kita agar rendang kita lebih berlemak dan lebih sedap. Kemudian kita boleh taburkan daun kunyit dan juga taburkan daun limau purut agar lebih wangi. Masya Allah, memang sedap, memang bau dia cukup bangkit. Okey, sekarang kita boleh masukkan garam dan juga gula. Cabai guna gula Melaka je. Yang kawan-kawan nak guna gula pasir biasa pun boleh. Okey, sekarang kita dah proses hampir masak. Boleh padamkan api dan siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.